lain kita pergi jalan-jalan kat Genting. So sekarang dah on the way ke Mina. Dia ejaan dia E, bukan E, 3-I-N-A. Tapi sebutan ni bukan Trina, actually Mina. So I just knew that. So sekarang nak pergi sana. We're gonna look at all the makeup range and tengok dulu lah macam mana, how it goes, how this face going to transform into like with all this makeup, macam akan nampak lain sikit. Tak duit tapi nak macam Jepun sejuk-sejuk, dia datang kan.